Good morning, Anna. Good morning, son. Siang, Anna. Thank you, son. Sengat bentang kat kerteng. Telau. Oh, yes, son. Bang. Yes, son. Kroin. Yes, sir. Bentar, kita jengkela yang misah na. Korang beri tu korang ini. Korang beri ini. Yang menang tipen. Boleh kat? P-A-P kan? Good. Boleh dok? Digo op dok. Om daddy me kum tayo, daddy OG me dok. Siang me. Ya me te lade benang segan dukut dok. Yang me nanti keren. Boleh wan? O N E wan. To kuliah satu TW tiu amday me TW TW oh tu show me belum lucu sudah dah skor kelawai lasya kesengai ingin menjauh syukur kerja Eh, sara menero mklej kelai. Asyaru yuk stium cha. Ah, por amit no syah beskur. Eh, porra, sengai. Eh, pas dia nanti. Eh, dah sao cipus ni tadi skor apa? Kerun, kerun, wan ni mu. Ada telur sultan. Oi. Ni apa tu? Tu siang mu. Es. Memang skor mu. Memang skor mu minta. Ong pak yang istimu cia. Minta yang istimu cia. Istimu cia me. Ong sar menen. Pak yang istimu cia.